Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh dan salam sejahtera Selamat datang ke AB Channel Dalam video kita pada kali ini saya akan kongsikan dengan korang semua Tentang perkara yang menarik dalam promo episod ke-6 Ejen Ali Yang bertajuk Misi Buru Dan macam biasa dalam video pada kali ini Kita akan membuat sedikit prediksi dan ramalan Tentang apa yang bakal berlaku dalam episod 6 Yang akan disiarkan pada hari Sabtu yang akan datang Tapi sebelum tu kepada korang yang tak subscribe lagi Jangan lupa untuk menekan butang subscribe di bawah Dan tekan sekali bell notification button tu Sebagai tanda sokongan korang kepada YouTube YouTube channel AB Channel supaya YouTube channel ini dapat menjadi sebuah platform yang membincangkan tentang animasi-animasi tempatan dan animasi-animasi luar negara yang lebih maju lagi. So tanpa melengahkan masa, mari kita memulakan perbincangan kita pada hari ini. Bertindak segera. Baiklah, pada permulaan promo pada kali ini kita dapat tahu bahawa tajuk bagi episod yang keenam yang akan datang adalah Misi Buru. Kemudian kita ditunjukkan dengan satu scene yang mana Ali yang sedang memakai pakaian sekolahnya sedang mengintai sesuatu perkara. Masa mula-mula saya tengok scene ni agak pelik Baiklah juga kan Kenapa Ali pakai baju sekolah Sebab sepatutnya Ali ni telah mendapat kebenaran Daripada ayah dia Dengan menandatangani Satu borang Untuk memberikan pelepasan Untuk menyertai trip Yang telah diadakan oleh Klub STEM sekolah Ali Tapi kenapa pula Tiba-tiba diorang -tiba masuk sekolah kan Bukan ke klub STEM trip tu Merupakan satu penyamaran Untuk pertandingan mata arena Sepatutnya Selagi tak habis mata arena Tak habislah trip tu kan Hmm Kemudian Barulah kita tahu Yang ejen Leon Menerangkan bahawa Untuk misi Ataupun untuk pertandingan dengan mata arena peringkat yang ketiga nanti misi mereka akan dilakukan di luar mata arena dan kemudian kita ditunjukkan dengan ahli-ahli yang telah dipilih oleh ejen Alicia, ejen Kim dan juga ejen Alex yang mana ejen Alicia telah memilih Rudy, Rizka dan juga ejen Kai manakala ejen Kim pula telah memilih ejen Iman, ejen Zaz dan ejen Roza dan ejen Alex pula telah memilih ejen Mika, ejen Ali dan ejen Sam. Kemudian kita ditunjukkan bahawa ternyata misi bagi pertandingan mata arena peringkat ketiga akan dilakukan berlatar tempatkan cyber science. Dan kita ditunjukkan dengan ejen bakar yang dilihat agak pelik dan bertanyakan siapa yang memberikan cadangan untuk pertandingan ini dilakukan di luar mata arena. Sepatutnya pertandingan ini kan ada dalam mata arena aja. Hmm, jap geng. Saya nak tanya korang. Korang perasan tak? Ada beberapa perkara pelik yang dah berlaku sepanjang pertandingan mata arena pada kali ini. Kalau korang perasan, dalam episod pertama lagi, ejen bakar ni dah mula persoalkan kenapa pertandingan mata arena pada kali ini dipercepatkan. Ada Kah ejen-ejen -agen muda mereka sudah bersedia? Lepas tu, kali ni pula kita dapat tengok kenapa pertandingan mata arena nak diadakan di luar mata arena. Dan kemudian kita ditunjukkan dengan satu scene yang sangat-sangat menarik iaitu scene ejen Kim dan ejen Alicia yang dilihat sedang berlumba untuk sampai ke tempat tersebut ataupun sedang berusaha untuk mendapatkan sesuatu. Yalah, sebab tajuk misi ni kan misi buru. Mesti orang kena buru sesuatu yang mungkin tersembunyi dalam cyber science tersebut. Dan kemudian kita ditunjukkan dengan Ali yang terbang ataupun melompat menuju ke arah sebuah planet. Hmm, apa pula yang ingin didapatkan oleh Ali daripada planet tersebut? Dan kemudian kita ditunjukkan dengan scene ejen Sam yang sedang meneliti ke arah sesuatu sambil tersenyum. Seakan-akan dalam episod yang akan datang pada kali ini kita dapat tengok kebolehan sebenar ejen Sam. Walaupun dalam episod Misi Blackout yang kelima yang lepas, ejen Sam sendiri mengatakan bahawa dia adalah ejen paling lemah yang ada dekat tempat dia dan juga ejen paling lemah dalam kalangan ejen muda mata antarabangsa, tapi itu adalah didefinisikan daripada segi kekuatan. Bahkan, Ejen Sam sendiri mengatakan sebagai seorang Ejen Euro tak ada orang pun nak dengar plan yang diberikan. Mungkinkah Ejen Sam ni, dia punya kelebihan adalah daripada segi merencana sesuatu rancangan sebagai seorang Ejen Euro? lah pada scene kali ni, kita dapat tengok yang dia sedang tersenyum sambil melakukan sesuatu. So, possibly, saya berasakan bahawa kita dapat tengok kemampuan sebenar Ejen Sam yang menyebabkan dia terpilih untuk menyertai pertandingan mata arena adalah daripada segi Kemampuan dia untuk menganalisa sesuatu perkara dan untuk menyelesaikan masalah untuk membina rancangan untuk ahli-ahli pasukannya menyelesaikan masalah tersebut dan kemudiannya kita ditunjukkan sekali lagi dengan sin Ali yang cuba untuk menggapai sesuatu sambil di belakangnya berlatarkan angkasa lepas. Hmm, agak-agaknya apalah yang Ali cuba dapatkan ni kan dan sinya seterusnya sangat-sangat menarik yang mana kita ditunjukkan dengan scene ejen Rizwan yang sedang mendengar sesuatu daripada alat peranti pendengarannya mungkinkah dicuba untuk menghubungi dos ataupun mungkin dia sedang memerhatikan sesuatu perkara dalam keadaan mengintip secara senyap-senyap Hmm, apa yang menariknya pada kali ini kita akan dapat tengok bagaimanakah perkembangan usaha ejen Rizwan Dos dan mungkin juga Profesor Akram dan Dr Aaron ataupun Uwe untuk menjayakan misi mereka untuk menumpaskan numero Ha, so kalau dalam episod yang lepas kita tak dapat tengok banyak sangat scene diorang kan Dalam episod kali ni mungkin kita dapat tengok scene Agent Rizwan and the gang pula beraksi Kemudian kita ditunjukkan dengan scene Dos yang sedang sangat-sangat fokus Mungkin cuba untuk membuka satu pintu untuk menyelinap masuk ke dalam satu ruangan rahsia Yang berkemungkinan tempat numero Ataupun mungkin diorang juga ada dekat cyber science kan Hmm macam mana menurut kalian Dan scene yang seterusnya menunjukkan kepada kita Ada satu perbincangan di antara Datuk Hisham Dan ejen-ejen muda Mata Arena Yang mana Datuk Hisham juga mengatakan Yang dia juga mempunyai satu misi untuk diselesaikan Agak-agaknya apakah misi yang dimaksudkan oleh Datuk Hisham ni Dan kebarang kalian besar juga menunjukkan kepada kita Ternyata Datuk Hisham lah Orang yang telah memberikan rancangan Untuk melakukan pertandingan Mata Arena Pre tingkat ketiga di luar mata arena apakah agenda sebenar Datuk Hisham? Adakah Datuk Hisham sengaja nak mengosongkan mata arena supaya pihak lawan ataupun numerus mampu untuk memecah masuk mendapatkan maklumat mata arena? Ha, makin suspicious Datuk Hisham ni. Macam mana pendapat korang, geng? Sila tinggalkan di ruangan komen di bawah. Kemudian kita dapat melihat Datuk Hisham yang sedang meletakkan satu alatan kecil yang berkemungkinan adalah azurium yang kemudiannya dengan alatan tersebut mampu mengaktifkan sebuah mesin gergasi yang lebih besar saiznya dari daripada Datuk Hisham yang ditunjukkan kepada kita semua dalam scene yang seterusnya sambil Datuk Hisham mengatakan inilah masa depan dan promo bagi misi buru pun tamat. So, untuk prediksi episod yang keenam pada kali ini, saya merasakan bahawa pertandingan Mata Arena peringkat ketiga adalah satu pertandingan di mana mereka perlu mendapatkan perkara-perkara yang disembunyikan dalam cyber science yang mungkin perkara tersebut merupakan satu informasi penting ataupun satu alatan penting untuk mereka gunakan. Dan dengan kemampuan setiap ejen-ejen yang telah dikumpulkan daripada teras masing-masing yang mana setiap satu kumpulan mempunyai ahli yang lengkap dengan masing-masing yang mempunyai kelebihan masing-masing. Yalah -masing. kita dapat tengok dalam kumpulan Alicia, Alicia adalah ejen neuronya, manakala Rudy adalah ejen invizonya, Kai adalah ejen techno dan Rizka pula mewakili ejen combat. Untuk Kim pula Kim adalah ejen teknonya, nya Iman adalah ejen Combat-nya. Rosa adalah ejen Neuro-nya. Dan Zaz adalah ejen Inviso-nya. Dan akhir sekali untuk Alex. Alex adalah ejen Inviso-nya. Ali adalah ejen teknonya, nya Sam adalah ejen Neuro-nya. Dan Mika adalah ejen Combat-nya. So, saya rasa kan kemampuan mereka pada kali ini betul-betul diuji, geng. Dan kali ini, barulah pertandingan mata arena dilihat agak sedikit adil. Yalah bagi saya, Sebelum ni agak kurang adil lah kalau mereka hanya mengira markah berdasarkan satu poin saja. Contohnya dalam episod yang keempat, markah yang dikira hanyalah berdasarkan droid-droid yang ditewaskan. Sedangkan benda tu agak kurang adil sebabnya bagi ejen combat mungkin mereka dapat menumpaskan banyak android tapi ejen tekno yang mahir dengan peralatan mungkin mereka kurang daripada ejen combat apatah lagi ejen neuro yang sepatutnya menghasilkan rancangan untuk menumpaskan lawan bukannya untuk menumpaskan lawan tu sendiri so bagi saya kali ini setiap individu diuji dengan kemampuan mereka masing-masing untuk bekerjasama menyelesaikan masalah dalam pertandingan mata arena peringkat ketiga yang akan datang dan kemudiannya kita juga dapat tengok watak ejen Rizwan dan Dos yang barangkali sedang memulakan pergerakan dia untuk pecah masuk ke dalam kawasan musuh. Yang mungkin juga kawasan musuh ni sedang ditinggalkan sebab mungkin Numeros sedang mula melakukan gerakan mereka untuk masuk ke Mata Arena yang mana Mata Arena sekarang tengah kosong. Yelah, sebab ahli-ahli dia sekarang ada kat Cyber Science. Dan berkemungkinan mentor-mentor mereka, iaitu agensi ni Mata juga, mesti kena ikut mereka kan? Untuk mengawasi segala pergerakan mereka sepanjang pertandingan, yelah, kot-kot ada berlaku sebarang pergaduhan lagi kan? So saya rasa mata arena sekarang berada dalam keadaan yang agak kurang ketat kawalannya. Mungkinkah inilah kesempatan untuk Numerus memecah masuk ke dalam mata arena dan kemudiannya kita ditunjukkan dengan Datuk Hisham yang mengatakan bahawa dia sendiri mempunyai misi dia yang mana misinya dilihat adalah seakan-akan untuk menjana kuasa yang besar dengan kemampuan peralatan yang kecil ataupun dengan satu alat kecil yang mampu memberi sumber tenaga untuk digunakan dalam skala yang besar sekaligus mungkin mampu menghasilkan satu senjata yang sangat-sangat hebat untuk digunakan oleh mata dan juga di export keluar daripada mata. So macam mana guys menurut korang? Apa pula prediksi korang? Please drop your comments down below yang mana episod yang ke-6 ni saya yakin akan jadi episod yang sangat-sangat menarik punya. Memang kita semua tak sabar untuk nanti kan? So terima kasih saya ucapkan kepada korang yang sudi menonton sehingga ke akhir video. Kalau saya ada sebarang kekurangan dan kesilapan saya minta maaf dan kalau korang ada info-info menarik, please drop your comment down below. Insya-Allah berjumpa dalam video yang akan datang. Akhir kalam dari saya. Tiada Tuhan selain Allah. Assalamualaikum warahmatullahi